Assalamualaikum. So, saya harap sound okey So, baru bangun tidur. Bukan barulah, dah sejam lebih dah. Bangun, mandi. So, sekarang kena breakfast sikit. So, golongan-golongan Wahabi ni, golongan-golongan Wahabio ni kan, dia paling benci sekali kalau kita buat video, buat tajuk, mesti ada Wahabi. Wahabio memang dia orang tak boleh. Dia panas tengok benda tu. So, sekarang ni, Wahabi sekarang ni, apa lagi dia panas? Bila kita mula membongkar ajaran-ajaran songsang sesat yang mereka bawa sekarang ni. Okey. Yang nampak sangat penentangan mereka. Sesat sangatnya mereka ini bila dia orang ni benci sangat bila kita berselawat. Okey. Kenapa? Bila kita berselawat, kita memuji-muji akan Rasulullah, agung-agungkan Rasulullah lah kononnya bagi mereka. So, sebab tu mereka boleh mengatakan bila kita berselawat ataupun menyambut Mauludur Rasul ni macam Hindu menyambut Thaipusam. Sampai tahap tu mereka boleh katakan. Mana awak boleh bayang tak macam mana tahap kesesatan mereka? So, bila di akhirat nanti, bagi dia orang tu, bukan Rasulullah yang bagi syafaat, tapi Nabi Adam yang bagi syafaat. Sebab tu mereka tu benci sangat bila kita berselawat. Berselawat ni adalah satu dosa besar. So, benda ni yang kita nak sebarkan dalam masyarakat kita, nak sebarkan kepada anak muda kita agar kenal siapa dia Wahabi ni. So, sound okey tak? Oh. So, yalah, kawan saya dah telefon tadi masa saya tengah tidur. Itu saya bangun tu. Akhir-akhir ni ramai pula dah nak jumpa saya. Kadang-kadang tak terlayan pun. Sambil itu saya ada urusan lain. Bagi saya keluar tu, sambil keluar tu ada duit sebenarnya. Bukan keluar saja-saja, bukan keluar kosong. Sambil minum teh ke, apa ke, dekat mana-mana, mesti ada income untuk saya. Bukan peminta sedekah. Dia orang ni kan seolah-olah saya ni orang biasa. Tengok tajuk pun dah tahu dah. Takkanlah saya ni duduk diam sahaja. Tas tu dia tak heranlah saya pakai topi harga berapa, baju harga berapa, kereta apa saya pakai. Ni. Ni askar-askar upahan yang caca merba dia orang ni. Dia dengki. Pakai baju mahal pun dia dengki. Pakai kereta mahal pun dia dengki. Ada rumah mahal pun dia dengki. Sebab dia orang ni mengikut sedekah yang diberi oleh kepala-kepala mereka lah. Macam tu lah kita katakan Siapa dia tu kita pun tak tahu. Tapi anak cucu cicit dia orang ni memang tak boleh lah. Semalam saya dah tunjuk dah. Meroyan dia orang tu So, hari ni sebab saya nak keluar. Pakaian-pakaian kerja saya ni saya tak asing. Kadang-kadang malas nak kerja ni, saya dah masuk dalam almari khusus lah. Tapi sebab nak keluar ni, ialah pergi tempat-tempat yang eksklusif, takkan nak pakai yang itu Bukan kata mana kita nak duduk atas fakir, miskin, hina, dina tu, maknanya kena pakai baju koyak, bawa kereta buruk. Bukan macam tu. Dimaksudkan tu, apa yang kita ada tu tak melekat pada hati dan jiwa kita. So, saya keluar kejap lagi dengan kereta Azia. Sebab, iyalah, kereta Volkswagen saya, anak tahu saya tak keluar. So, dia tak minta pun. Dia tahu daddy dia tak kerja. Dia anggap macam tu. Dia bawa lah kereta tu. Saya bukan pakai sangat pun. Kalau seminggu tu kadang sekali je, 2 kali je saya bawa kereta tu. Ya, selain tu, anak saya yang bawa. Yalah, orang muda dia nak belagak tak apalah, pakailah. Saya pakai kereta apa-apa pun tak kisah. Klisa pun tak kisah. Azia pun tak kisah. Apa-apalah yang ada depan rumah nanti.
So, nak keluar kan, kita ni kan duduk jalan Tauhid Ma'rifatullah ni rasa nak banggalah diri sikit nak angkat sikit. Sebab dia orang tu tak boleh, dia orang tu panas So, bila saya nak keluar ni, hari ni kita pakai Lacoste. Tu dia. Kita menunjuk jugalah, kita menunjuk sebab dia orang panas. Bagi dia orang panas. Yang ni pergi tengok di pavilion pergi tengok di pavilion lah. Color ni berapa? Kalau kata 500 tu, sikit tu, lebih kot. kita bagi Wahabi Carana yang cakwe tiaw ni biar dia panas sikit lah. Iyalah, saya nak kerja takkan saya nak pakai yang murah-murah. Kita nampaklah kita agak sombong, takbur, nampak. Tapi kadang-kadang dia orang ni pun nak kena ajar juga mindset dia orang tu. Kita ni walaupun kita pakai apa mahal sekalipun, ini untuk keselesaan diri kita. Bukan kita nak menunjuk, bukan kita nak membangga. Dia orang ni lain. Jadi kita mengikut kesesuaian. Kalau dia orang tu kata pejuang ahli sunnah wal jemaah, sepatutnya pakailah serban, pakailah jubah. Tak kira lah, itulah pakaian dia di sana. Tak kira lah orang kafir pun pakai macam tu juga. Tapi Rasulullah pun pakai macam tu. Bawa tongkat, pakai selipar. Sepatutnya mereka menunjukkan daripada segi pakaian tu yang paling penting sekali dulu. Kononnya mereka pejuang ahli sunnah. Kemudian baru tunjuk yang lain-lain. Tapi bila ulama-ulama kita pakai serban, dia buat main-main, dia peli-peli, dia cerca-cerca. Pakai jubah, dia tak pakai. Orang kita, kepala kat tengah tu ada yang tak pakai apa pun. Godol macam tu ya. Kononnya pejuang sunnah Rasulullah. Itulah Wahabi, golongan-golongan Wahabi ni. Okey. So, saya membebel sambil tu. Bagi dia orang panas sikit. Kita dengar satu video Kita dengar satu video. Siapa dia Wahabi ni sebenarnya sambil tu. Sebelum saya keluar, saya akan buat 2 video lah hari ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat yang dimuliakan Allah. Inilah ciri-ciri penganut paham Wahabi yang paling mudah dikenali. Perbedaan pendapat adalah sesuatu yang tidak bisa dihindari. Hal ini sudah dianggap biasa dalam tradisi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Perbedaan ini umum berlaku dalam masalah akidah maupun fikih. Meski demikian, perbedaan dalam masalah fikih lebih longgar ditoleransi dibanding perbedaan dalam masalah akidah. Dalam perkembangannya, berbagai perbedaan pendapat yang terbentuk itu kemudian diafiliasi dalam sebuah aliran dengan nama dan corak tertentu. Ada sebagian aliran yang hilang ditelan sejarah. Dan ada pula yang tetap eksis hingga sekarang. Salah satu aliran yang selalu menjadi kontroversial hingga saat ini di tubuh umat Islam adalah Wahabi. Hal ini tidak lain karena Wahabi mempunyai karakter pemikiran yang khas dalam memahami teks-teks dalil agama. Baik berkaitan dengan persoalan fikih maupun akidah. Wahabi adalah aliran dalam Islam yang ditujukan kepada pengikut Muhammad bin Abdul Wahhab. Pemikiran Muhammad bin Abdul Wahhab bisa dibilang sejak dulu sudah kontroversial dan mengundang banyak kritikan bahkan hujatan dari banyak orang. Salah satu pandangan Muhammad bin Abdul Wahhab yang kontroversial adalah mengenai kebangkitan agama melalui pemurnian Islam ke bentuk aslinya. Baginya setiap orang harus hidup persis seperti pada zaman Rasulullah dan siapa saja yang berbeda serta menghalangi pemurnian Islam ini maka harus dibinasakan. Sebetulnya sebagian bentuk interpretasi Wahabi masih bisa diterima. Misalnya dalam masalah fikih. Akan tetapi dalam masalah akidah dan pokok-pokok agama, pendapat mereka harus diperjelas dan diklarifikasi kekeliruannya. Salah satunya adalah saat mereka sangat aktif menyesatkan dan mengkafirkan pendapat yang berbeda dengan mereka.
Hal inilah yang membuat pemikiran dan tokoh-tokoh Wahabi gencar dilawan dengan berbagai bentuk. Meskipun dalam beberapa dimensi Wahabi tetap dianggap sebagai bagian dari umat Islam. Misalnya, ada beberapa ungkapan yang pada dasarnya benar seperti ajakan mari kembali kepada Al-Quran dan Sunnah. Beragama harus dengan dalil bukan ikut-ikutan. Agama itu adalah qola Allah dan qola Rasulullah. Semua ungkapan tersebut adalah sesuatu yang jelas kebenarannya bahkan tidak diragukan lagi. Sayangnya ungkapan-ungkapan tersebut ternyata hanya menjadi topeng untuk menyusupkan paham yang lebih berbahaya dan berbagai kebatilan lainnya. Di balik itu semua, ternyata terdapat pemikiran yang gemar menyesatkan, membid'ahkan, bahkan mengkafirkan orang lain. Di balik itu semua, ternyata terdapat seonggok keegoisan yang memaksakan ijtihad dan interpretasi mereka terhadap Al-Quran dan hadis yang dianggap sebagai satu-satunya kebenaran dan yang lainnya salah. Okey, kita dengar ayat Hal-hal seterusnya. inilah yang sangat berbahaya dari Wahabi dan masih ada banyak kebatilan lainnya yang disusupi di balik topeng-topeng tersebut. So, mereka ni bertopeng tau. Macam mana mereka bertopeng kononnya, untuk memandaikan ummah. Kalau seorang ustaz tu, dia boleh cakap maknanya, salahkah saya untuk nak bawa umat manusia ataupun rakyat Malaysia ke jalan sunnah Rasulullah. Sunnah. Apa sunnah? Bukan bawa pada sunnah Rasulullah. Masalahnya dia orang ni nak bawa mewahabikan rakyat Malaysia. Okey. Itulah masalah mereka ni. Mereka ni begitu panas dan pedih bila kita bongkar kesesatan mereka. Ciri-ciri penganut paham Wahabi. Ciri-ciri penganut paham Wahabi dapat dilihat dari dua sisi. So, bila dia orang kata, maknanya menyambut Mauludur Rasul seperti Hindu menyambut Taipusan. So, segelintir rakyat Malaysia ni, dia orang tak kaji lebih. Kenapa dia orang ni benci sangat? Bila kita berselawat, yang tu saya buat video. Dia orang ni anggap berselawat ni satu dosa yang besar, bid'ah besar punya. Okey. So, kaji pula, kenapa bid'ah besar? Oh, dia orang ni bila dah di akhirat nanti, bukan Rasulullah dalam pegangan dia memberi syafaat, kita diajar di merata-rata dunia dalam mazhab apa sekalipun, dalam mazhab 4 kita menyatakan Rasulullah yang akan memberi syafaat. Tapi dia orang bukan. Dia orang adalah Nabi Adam yang akan bagi syafaat. Macam tu. So, daripada sejarah pula, yang kata sekian cerita tu tukar azam. Yang azam di menara masjid, masa tu Muhammad bin Abdul Wahab ni berkuasa di Arab Saudi. Bukan saja pemerintah dan dia juga berkuasa. Sampai dia membunuh tukar azam tersebut. Kenapa? Bila tukar azam tu, selepas azam dia berselawat, dia boleh didengari. So, dihukum bunuh. Di sini masalah budak-budak muda ni tak nak kaji kenapa. Okey. Itu corak pemikiran mereka dan hal-hal dohir yang seringkali melekat dan dimonopoli oleh mereka. Jika merujuk pada pemikiran Wahabi, maka kita dapat melihat beberapa ciri-cirinya berikut ini. Pertama, membenturkan ijtihad para ulama-ulama fikih dengan makna tekstual 1-2 ayat. Kemudian menyalahkan ijtihad ulama tersebut dan mengajaknya untuk kembali kepada Al-Quran dan Sunnah. Kedua, mengusung pemikiran tekstual terhadap Al-Quran dan Sunnah dengan mengabaikan kaidah-kaidah tata bahasa, ulumul Quran, ulumul hadis, dan usyul fikih. Ketiga, sering terburu-buru membuat kesimpulan dengan satu ayat Al-Quran atau hadis tanpa membuat telaah perbandingan dan konfirmasi dengan ayat atau hadis-hadis yang lain. So, dalam yang ni, dia orang ni cepat nak mentaksis ayat Al-Quran dan hadis tanpa orang kata membuat betul-betul kajian. Yang ni dibongkarkan oleh protagonis Insight. Semalam saya buat satu video perkongsian daripada protagonis tu untuk peminat vlog Dr. Nasir ni tahu perangai yang membawa golongan kefahaman Wahabi ni, cara dia orang tu memahami
Dan dia orang suka menggunakan translate yang datang daripada Abdul Wahab punya. Yang berfahaman kononnya Salafi yang sebenar itu okey. Ni Salafi generasi baru yang bukan sebenar-benar Salafi. Jadi kita panggil Salafism. Keempat, membuat batasan yang sangat sempit tentang amalan-amalan dan hubungannya dengan dalil. Maksudnya menganggap sebuah amalan tanpa dalil spesifik dan eksplisit otomatis adalah bid'ah. Kelima, meremehkan taklid pada berbagai mazhab dan ulama fikih. Namun dalam kesempatan yang lain justru menganjurkan untuk taklid pada ulama-ulama mereka. So, mereka ni sebenarnya golongan-golongan yang membawa fahaman Wahabi. Kita tak boleh kata Salafi, tapi kita nak kata Salafi Wahabi. Biarkanlah Salafism maknanya. So, mereka ni sebenarnya tak ada mazhab. Tak bermazhab. Tapi mereka bila nak menjatuhkan sesuatu hukum, dia menggunakan mana-mana mazhab yang ikut sedap mereka nak guna di kalangan 4 mazhab tu. Itulah Wahabi. Keenam, seringkali melontarkan tuduhan tahayul, bid'ah, dan khurafat kepada pihak lain yang berbeda pandangan secara serampangan. Itulah perangai. Jika melihat pada hal-hal yang melekat dan dimonopoli oleh mereka, ciri-cirinya adalah: pertama, gemar memonopoli istilah sunnah, dalil, salaf, manhaj yang lurus, dan lain sebagainya, yang lain pokoknya salah. Kedua, menggunakan celana di atas mata kaki. Hal ini akibat dari memahami hadis tentang isbal secara tekstual. Pemahaman ini sebetulnya tidak masalah dan tentu kita hormati selama mereka tidak menyalahkan yang berbeda paham dengan mereka dalam masalah tersebut. So, masalah mereka ni dia menggunakan istilah-istilah ataupun menggunakan terjemahan-terjemahan yang mari pada golongan mereka yang datang daripada Muhammad bin Abdul Wahab. Dia tak menggunakan terjemahan-terjemahan daripada ulama-ulama muktabar. Ini masalah satu lagi Wahabi. So, terlalu banyak masalah Wahabi ni. Tapi mereka cuba berselindung. Sebab tu Ustaz Wadi berkata mereka menepek di atas mazhab. Pada hakikatnya mereka ni tak bermazhab. Ketiga, menunjukkan gelagat eksklusivitas dalam banyak hal seperti penampilan dan sosial kemasyarakatan karena merasa mayoritas umat Islam yang berbeda pemikiran dengan mereka sebagai orang yang tidak sempurna keislamannya. Meski demikian, ciri-ciri yang ketiga di atas tidak berlaku 100%. Mengingat orang yang berafiliasi atau penganut paham Wahabi pun juga terbagi dalam sikap yang berbeda dalam hal interaksi terhadap aliran yang lainnya. Ada Wahabi yang sangat ekstrim namun tidak sedikit pula yang mencoba sedikit moderat. Pada dasarnya Wahabi juga punya hak untuk menyuarakan pendapat dan menentang paham yang tidak mereka setujui. Purifikasi mereka sah-sah saja dan tidak apa-apa. Namun yang tidak bisa terima adalah violence mereka seperti menyalahkan amalan kelompok lain. Menuduh sesat bahkan takfiri atau mengkafirkan orang lain sesama umat Islam. Inilah yang harus dilawan. So, untuk mereka senang saja bid'ah. So, untuk budak-budak golongan-golongan muda ni, bila disebutkan bid'ah tu, mereka menganggap satu benda yang ringan. Tapi bila Wahabi mengatakan itu bid'ah, kita melakukan bid'ah, itu adalah satu dosa yang besar maknanya. Daripada sudut Islam. Bagi mereka. So, bukan saja mereka mengatakan kita ni melakukan bid'ah. Kita semua ni batiniyah untuk mereka. Tapi mereka juga mengatakan tok nenek mereka sendiri. Sampai tahap tu, bukan saja tok nenek kita, tok nenek mereka sendiri tu adalah ahli bid'ah batiniyah. Faham tak? Ulama-ulama kita terdahulu pun dikatakan batiniyah. Sesat. Jadi daripada ulama-ulama kita terdahulu dikatakan batiniyah sesat, jadi tok nenek dia orang sendiri pun, tok nenek kita pun dikatakan sesat sebab mengikut ulama yang sesat.
Jadi yang tak sesat tu hanyalah mereka sahaja. Sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni adalah satu video perkongsian sajalah. So, di sini kita nak kena fahami betul-betul. So, mereka ni bersikap violent. Dr. Nasir ni apa dia orang tak ugut? Bermacam-macam ugutan. Saya screenshot, saya sudah blok hampir 350 orang lebih. Golongan-golongan Wahabi yang ekstrim. Yang masuk dia soal, dia tanya, dia macam-macam, dia maki. Terlalu ramai. 350 lebih ada dalam laptop saya. Okey. So, yang saya lepas tu, yang tak ekstrim sangat, saya lepas. Adalah dalam vlog saya. So, bermacam-macam ugutan. Nak cari ahli keluarga. Nak pukul. Ada yang sampai tahap nak bunuh. Nak bunuh ada satu lah. Ada satu saja. Tapi saya buat bodoh saja. Tak adalah saya pergi report polis. Macam ada setengah YouTuber tu. Sebab dia tu tak bergantung pada Allah. Dia melihat makhluk tu boleh memberi ancaman. So, dia nampak makhluk tu boleh memberi sesuatu. Dan nampak ada di sebalik situ. Tak ada pergantungan kepada Allah. Berbeza. So, golongan-golongan mereka ni sebenarnya ekstrim. So, kalaulah puak-puak kita sekali masuk, sekali pun menentang, tak ada sampai tahap ekstrim up to that limit. Nak cari nombor kereta saya, nak cari ahli keluarga saya di mana sekolah, di mana duduk. Bermacam-macam. Kalau masa saya jogging dulu, saya cabar dia orang. Kalau nak sangat, mari cari aku dekat Taman Lalayan. Saya ada kat situ. Seorang pun tak muncul. So, insya-Allah, rumah anak saya dekat apartmen dekat Taman Layang-Layang di Taman Lalayan, akan siap. Dah sudah siap, rumah sudah siap, cuma dalam kita pergi cek pemeriksaan satu perbetulan daripada pihak mereka lah. Insya-Allah saya akan dalam proses nak buat studio yang cantik di sana. So mungkin kita akan jemput ustaz-ustaz ke apa sekalipun untuk yalah muzakarah ataupun buat sembang, bercerita bab ilmu tauhid ma'rifatullah ataupun mengenai Wahabi ke whatever lah. Kita dalam studio yang cantik insya-Allah. Nanti bila saya nak buat tu nanti saya akan iklankan, manalah tahu, sebab kalau nak buatnya studio betul dengan peralatan yang lengkap ni memang makan duit lah. Bertakut mana adalah yang nak, orang kata nak menderma untuk saya buat satu video yang cantik, nanti saya akan beritahu wawakan satu hari nanti. InsyaAllah tak lama sangat dah. Okey. So bawalah sifat-sifat terpuji Rasulullah, sifat sidik, amanah, tabligh, fatonah. Jangan ada sombong, takbur, bangga diri, khianat, dengki. Baru kita boleh hidup dengan aman. Okey. Bye semua. Salam. Okey, bye semua.